story telah London Network Daily Post. Menta perlongan Rashbi ke kubur. Hajamu ber Kashmir. Syakawang mau ke security force syabar ke yang meni muslim. Hadin ke jingga dua id. Tong ini sengap. Ke jingji akawang mau lada report ke syabar ke yang meni muslim lani mosk. Ha anan tenak sepang syiti Kashmir. Hadin ke jingga dua id. Kawang mau kau ke kenhun jungki kena samlah ke security force. Bek ki pulit ikin ngkong mau. Bat kontrol ikan ke situation. Ong ketolong kubur. Rak slogan berdawa. Free Kashmir. Kendiat ngut kinong tau kelumar. Hapa deng ke jingga dua id. Hakapor bawan ke security force. Kisdang kawang mau haki. Ong ki pulit ke niga station ladan hapok ke jing kontrol. Baladan ke lad ai jingga dah ke niga jeka. Kadaitang ke jingga lep persyak barit ong ki pulit. Bat don ketu ke niga jingga setuk baklah. Umsyak jing dua id yalu melang si jeka. Hajamia masjid. Bat ha idgah Srinagar. Kublishibun. Story telah London Network Daily Post.